Lesson 2, kelas number 9. Alhamdulillah, kelas ke-9 bagi unit Sorry, Excuse Me. Dalam kelas ke-9, kami cadangkan untuk menggunakan kad haiwan, the animal cards yang ada di dalam kotak SEJAKidz untuk melatih kanak-kanak, melatih anak-anak murid-murid kita menggunakan perkataan excuse me semasa bertanya soalan. Jadi setelah kita buat ulangan, review previous lessons, and then kita akan beri penerangan. We tell them how to play action smaction. Dalam buku ini, Guide for Teachers, penerangan tentang action smaction sudah ditulis. Dan bagi yang sudah mengikuti program Swift, Soleh English Workshop for Teachers pun insya-Allah rasanya sudah ada kesempatan, sudah berkesempatan bermain action smaction di dalam program. Okay, basically kad-kad ini akan ditampal di dinding. Nak susun elok boleh, nak selerakkan tak apa, tapi yang penting jangan terlampau tinggi. But just nice for them to maybe jump a bit to smack the card. Atau lebih rendah sikit pun tak ada masalah. Okay, jadi kad-kad disusun. Mulakan kita ada 12 keping kad haiwan 12 animal cards. Maybe just take 6 should be good. And go through the names of the animals. InsyaAllah most likely they would already know. They should know the names of the animals. Lions, cats, penguins. Jadi bahagikan kepada 2 kumpulan. Then the first player for each team will take 1 fly swatter each. Dan mereka, sama ada mereka tanya guru boleh, atau kawan-kawan di tepi yang nak tanya guru pun boleh, tak ada masalah. Yang penting mesti ada soalan dan mesti mendengar jawapan daripada guru. Jadi contoh, salah seorang pelajar akan tanya, excuse me teacher, do you like... Okay, bayangkanlah kita ada kad kat atas ni. Do you like elephants? Pastikan ada S di hujung. Do you like elephants? Do you like penguins? Do you like cats? Ya, itu adalah grammar yang betul. So, excuse me teacher, do you like elephants? If the teacher, which is you, kalau kita kata, yes I do, ataupun of course, maka mereka akan berlomba siapa yang paling cepat untuk smack the card, tepuk kat di dinding. Sekiranya kita kata, sorry, I don't think so, then they don't have to do anything. Jadi kuncinya di sini ialah the players will have to listen for the answers dan kawan-kawan lain bergile-gile bertanya soalan, dan bila tanya soalan mulakan dengan excuse me. So basically this will be a class with physical activities. Boleh bahagikan kalau ada 2-3 guru yang mengendalikan kelas bersama-sama, boleh bahagian kepada beberapa kumpulan yang kecil, ataupun susun supaya mereka bergile-gile ada peluang untuk tepuk kad yang ada di dinding.